Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Ini satu berita serius dan panas. Sudah pasti berkaitan dengan isu BlackRock yang menjadi cerita di kalangan netizen dan terutamanya di kalangan ahli-ahli politik. Ada yang sehingga memberikan kecaman dan sindiran memaki Hamun Datuk Seri Anwar Ibrahim berkaitan dengan isu BlackRock ini. Namun saudara-saudara, Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam satu kenyataan supaya tidak lagi membahaskan isu ini. Sudah pasti apa keputusan yang dilakukan Anwar Ibrahim adalah keputusan yang sudah difikirkan beliau secara masak-masak. Dan itu semua pasti demi negara. Namun saudara-saudara, ada satu tulisan daripada Syafruddin Husin yang saya nak kongsikan kepada kamu, kepada anda semua yang menonton video ini. Adakah berkaitan dengan isu BlackRock ini sehingga boleh membuat penyokong-penyokong Anwar Ibrahim ataupun Pakatan Harapan ataupun Kerajaan Perpaduan semakin berkurang sehingga Anwar Ibrahim boleh dipecat ataupun boleh digesa untuk letak jawatan? Nah, kalau nak cakap benda itu pun, saya rasa nak bersoalkan boleh. Tapi kalau nak cakap Anwar Ibrahim letak jawatan hari ini, bagi saya perkara itu tidak relevan. Menurut tulisan daripada Syafruddin pada 1 Julai, kalau bimbang isu BlackRock boleh jejas negara, kenapa tidak dibatalkan saja? Sebelum ini PM berkata Malaysia tidak boleh menghentikan semua urus niaga dengan syarikat-syarikat yang dikaitkan dengan Israel kerana ia akan menjejaskan ekonomi negara. Rasanya sudah ramai yang mengulas dan tidak setuju dengan kenyataan Anwar. Lantaran yang difokuskan ialah tentang pemilikan BlackRock melalui GIP di dalam MHB dan bukan berkaitan pelaburan syarikat-syarikat lain berkaitan Israel dalam pelbagai syarikat di negara kita. Sebagaimana disebut banyak pihak, pelaburan syarikat-syarikat lain berkaitan Israel itu berbeza dengan BlackRock. Sementara syarikat-syarikat lain adalah berkaitan perkhidmatan, makanan, teknologi dan sebagainya. Selain itu, pelaburan BlackRock sendiri dalam pelbagai syarikat di negara ini adalah melalui pembelian terbuka di pasaran saham dan bukan ditawarkan secara langsung sebagaimana MHB. Berucap pada majlis perjumpaan bersama warga JPM, Anwar berkata, sebarang polemik berkaitan isu berkenaan yang dikaitkan dengan rejim Israel boleh menjejaskan kepentingan Malaysia sebagai sebuah negara yang sedang berkembang. Dalam sejarah dan ketimbang dengan negara lain, Malaysia antara paling jelas dan keras terhadap Israel. Jangan tuntut lebih dari itu. Kita ini negara berkembang. Tengok tahap keupayaan kita. Jangan kerana nafsu serakah nak tunjuk hebat kita rosakkan kepentingan negara. Itu prinsip secara umumnya. Dan kezaliman Israel ke atas Palestin adalah sangat jelas. Tiada siapa yang pertikai. Tapi kalau ada syarikat Microsoft ke Google ke tunjuk simpati pada Israel, kita memang tentang. Namun, apakah saudara fikir kita harus tutup semua laluan dan kerjasama dengan mereka? Soal beliau. Cuma satu persoalan, jika resah dan bimbang kerana ia boleh menjejaskan masa depan negara, kenapa mahu diteruskan juga pelaburan BlackRock melalui GIP dalam MHP? Kenapa tidak dibatalkan saja? Sayang negara atau sayang BlackRock? Sediakah kerajaan hidup dalam keresahan dan kebimbangan sepanjang masa? Apa yang menyebabkan Anwar dan Hazana dilihat begitu bersungguh-sungguh mahu membawa BlackRock melalui GIP ke dalam MHB? Adakah sesuatu cuba disembunyikan di belakang rakyat tidak mengetahuinya? Jika kes BlackRock ini berlaku ketika Anwar merupakan ketua pembangkang dan PM adalah orang lain, apa agaknya pendirian beliau pada waktu ini? Bolehkah pemimpin mempunyai dua wajah-wajah lain ketika jadi pembangkang dan berwajah lain setelah dapat jadi kerajaan? Itu soal Syafruddin Husin. Jadi saudara-saudara, apa komen anda?
kata Anwar undur diri selepas ini berkaitan dengan isu BlackRock, rasanya tidak relevan juga. Tapi nak kata Anwar letak jawatan? Ya, memanglah Anwar akan letak jawatan. Mungkin akan dipecat. Tapi bila akan berlaku, itu menjadi persoalannya. Jadi apa komen Anda? Salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Tak sangka selepas Syed Saddiq, ahli parlimen Muar, yang telah menamatkan larian sejauh 200 km. Itu satu larian yang amat jauh bagi pelari-pelari ultra maraton. Itu adalah satu larian yang amat jauh dan sudah pasti menguji mental, menguji fizikal. Namun, syabas kepada Syed Saddiq kerana berjaya menghabiskan dan menamatkan larian itu. Namun, saudara-saudara, apa yang berlaku kepada Syed Saddiq selepas tamat larian ini? Adakah beliau akan tiba-tiba terbuka untuk menyokong semula kerajaan? Ataupun mungkin tiba-tiba saja umum masuk PN dan bekerja sama semula dengan Bersatu? Nak cakap Syed Saddiq bekerja sama dengan Bersatu? Wah, rupanya ini yang dilakukan pemimpin-pemimpin PN dan Bersatu. Di menit-menit terakhir Syed Saddiq menamatkan larian, netizen pula perasan sesuatu. Menerusi artikel daripada Harapan Daily pada 1 Julai, heboh netizen anggap Syed Saddiq kena tunggang. Larian ultramaraton ahli parlimen Muar Syed Saddiq Syed Abdul Rahman yang berakhir mengundang bualan netizen yang tidak puas hati dengan kemunculan Wan Ahmad Faisal, Wan Ahmad Kamal ataupun WAF. Menit-menit terakhir Syed Saddiq menamatkan larian, barulah muncul pemimpin PN ini. Disebutkan di sini, mengundang bualan netizen yang tak puas hati. Kehadiran ahli parlimen macang daripada Bersatu yang secara tiba-tiba itu dipersoal pengguna media sosial dan menyifatkan Syed Saddiq seperti kena tunggang. Wan Ahmad Faisal juga dilihat mahu bercakap semasa sidang media Syed Saddiq sehingga pelari 200 km yang sejak 3 hari berlari itu terpaksa sedikit meminggir ke tepi untuk memberi ruang kepada ketua pemuda PN berkenaan. Petikan video aksi spontan Wan Ahmad Faisal menyelit dalam sidang media itu tular di media sosial dengan rata-rata berpendapat, begitu mudah rupanya curi spotlight. Penyertaan Wan Ahmad Faisal bersama Syed Saddiq dalam larian sejauh kira-kira 4 km terakhir. Dalam 200 km larian Syed Saddiq, 4 km terakhir, di situ lawan Ahmad Faisal muncul rupanya. Mengingatkan orang ramai mengenai perseteruan terbuka kedua-dua ahli politik berkenaan sebelum ini. Pada tahun 2021, Syed Saddiq mendakwa Wan Ahmad Faisal cuba memujuknya untuk kembali kepada Bersatu dan menyokong kerajaan PN. Kata Syed Saddiq, ajakan tersebut dilakukan sebelum beliau didakwa di mahkamah. Untuk rekod, tahun lalu, Syed Saddiq yang juga bekas Ketua Angkatan Bersatu Anak Muda, Armada Bersatu, dijatuhi hukuman penjara 7 tahun dan RM 10 juta denda dan 2 kali sebatan. Nampaknya hukuman ini masih dikekalkan. Hukuman terhadap mantan Presiden Muda itu berkaitan 4 tuduhan bersubahat melakukan pecah amanah, salah guna harta dan pengubahan wang haram dana Armada. Kalau saya ini jahat sangat curi duit Armada, kenapa datang jumpa saya sebelum saya didakwa untuk sokong Perdana Menteri? Truth will prevail. Enjoy your surat sokongan while it lasts, sindir Syed Saddiq ketika berbalas kenyataan dengan Wan Ahmad Faisal di platform X yang dulunya dikenali sebagai Twitter. Jadi saudara-saudara, apa komen Anda berkaitan dengan isu ini?